belanjaan awam berjumlah 470 bilion ringgit. Peruntukan pembangunan Sabah meningkat kepada 6.9 bilion ringgit ketimbang 4.4 bilion ringgit tahun 2022. Sarawak meninggi kepada 6 bilion ringgit ketimbang 2.9 bilion ringgit tahun 2022. Pembangunan ASEAN Power Grid bagi menghubungkan grid elektrik rentas sempadan ke negara jiran dan memperkukuh perdagangan tenaga serantau. TNB dan Petronas turut bekerjasama dengan rakan ASEAN bagi mempercepat projek Vietnam, Malaysia, Singapura menyalurkan tenaga boleh baru dan selat dari selatan Vietnam ke Malaysia dan Singapura. Tibet negara akan memperkukuh ekosistem Tibet termasuk cadangan penggubalan RUU Tibet. Peruntukan Tibet naik kepada 7.9 bilion ringgit. Pusat kewangan dan perniagaan antarabangsa Labuan berhasrat menjadikan hub kewangan Islam digital dan memperkenalkan uh, global tokenisasi uh, suku. I card dengan dana padanan 35 juta ringgit diperluas. SME Bank menawarkan pembiayaan hingga 100 juta ringgit kepada PMKS halal. SJPP meningkatkan jumlah jaminan kerajaan bagi pembiayaan PKS halal sehingga 2 bilion ringgit ketimbang 1 bilion ringgit tahun lalu. Lebih 700 juta ringgit disediakan bagi merancakkan sektor pelancongan, terutama menjayakan kempen Tahun Melawan Malaysia. Tahun Melawat Malaysia 2026. Bagi menggalakkan rakyat melancong dalam negara, maka kerajaan akan memberi pelepasan khas cukai pendapatan individu sehingga RM1,000 diberikan ke atas perbelanjaan bayaran fee kemasukan ke pusat pelancongan tempatan dan program budayaan tempatan. Maka kerajaan bercadang pengecualian 100% duty excise dan pengecualian 100% cukai jualan kepada pemandu teksi atas pembelian kereta nasional baru Proton dan Pro 2 oleh pemilik teksi dan kereta sewa persendirian. Terima kasih kerana berdarah yang telah bersetuju menyediakan 500 juta ringgit bagi menambah baik kemudahan penjaja dan perumahan rakyat di Kuala Lumpur. Untuk menuju status negara AI menjelang 2030, peruntukan aktiviti RDCI rentas kementerian hampir 5.9 bilion ringgit. Ini termasuk potongan cukai tambahan 50% diberi kepada PMKS bagi pembelanjaan kos latihan berkaitan AI dan keselamatan cyber. Kita perlu sovereign cloud. Maka sebab itu SKMM menyediakan pelaburan 2 bilion ringgit untuk melengkapkan sovereign cloud yang menjamin keselamatan negara kita sendiri. 53 juta ringgit grant pengecutan pecutan digital Malaysia disediakan. Exim Bank menyediakan pinjaman mudah untuk membantu syarikat terkesan akibat ketegangan tarif dengan dana 500 juta ringgit. Tahun depan insya-Allah jumlah kemudahan pinjaman dan jaminan kerajaan yang tersedia untuk manfaat usahawan tempatan bernilai 50 bilion ringgit meningkat ketimbang 40 bilion ringgit tahun ini. Bagi mengurangkan kos menjalankan perniagaan, duty stamp dikecualikan ke atas kontrak penggajian dengan nilai ambang gaji sehingga RM3000 sebulan mulai 1 Januari 2026. Cukai karbon diperkenalkan mulai tahun depan dengan tumpuan awal kepada sektor besi, keluli serta tenaga selain penggubalan RUU perubahan iklim negara. Maka bersetuju kita bersetuju membentangkan RUU anti buli 2025 pada sesi mesyuarat ini juga. Tahun depan, Nadma dengan dana 460 juta ringgit bersiap sedia mendepani bencana. SKMM menyediakan 210 juta ringgit untuk membangunkan sistem amaran awal bagi memperkukuh kesiapsiagaan bencana dan krisis. Pelepasan cukai pendapatan individu RM3000 bagi perbelanjaan yuran taman asuhan atau taman didikan kanak-kanak sedia ada diperluas kepada pusat jagaan harian atau pusat transit berdaftar. Khazanah menyediakan 200 juta ringgit untuk memberi latihan sambil bekerja kepada 11,000 belia tanpa ijazah. Mara menyediakan hampir 30 juta ringgit untuk melatih anak bumi dengan jaminan pekerjaan. BSN menyediakan 150 juta ringgit kepada usahawan belia. Bayaran mendapatkan lesen motosikal kelas B2 bagi menyokong belia kurang mampu dalam perkhidmatan penghantaran. 40 juta ringgit untuk program rakan muda terutama belia desa yang tercicir daripada pendidikan dan pekerjaan. Kerajaan sekali lagi akan memberikan RM100 SARA kepada 22 juta rakyat Malaysia 18 tahun ke atas. SCR SARA 2026 berjumlah RM15 bilion. Ringgit. Peningkatan ini RM15 bilion. Sempena perayaan di Pauli, bayaran SCR Fasar 4. 2025 bernilai 2 bilion ringgit akan disalurkan mulai 18 Oktober ini. Kerajaan juga bersetuju untuk meluluskan diskaun tol 50% untuk dua hari sempena hari perayaan di Pabali. Pada kaum ibu, umur kelayakan Aisuri dinaikkan kepada 60% tahun selari dengan usia persaraan minimum. Tahun depan, RM1 bilion ringgit untuk menangani kos sara hidup termasuk RM600 juta ringgit bagi meningkatkan program payung rahmah di semua kawasan DUN di seluruh negara. Untuk rakyat pedalaman Sabah dan Sarawak, RM250 juta ringgit bagi menanggung kos pengenaran barang asas. Akta Pekerja Gig 2025 mewajibkan caruman perkeso untuk pekerja gig. Kerajaan bersetuju menanggung sehingga 70% caruman skim keselamatan sosial pekerja sendiri bagi sektor yang belum dimendotorikan. Rangka tindakan penuaan kebangsaan 2025-2045 akan digubal sebagai panduan strategik menyeluruh. Untuk warga emas, ditingkatkan peruntukan 1.26 bilion ringgit yang melibatkan 180 ribu di kalangan warga emas lepasan cukai pendapatan individu sehingga RM3000 bagi bayaran premium insurans nyawa atau sumbangan takaful nyawa diperluas meliputi anak. Kesihatan diperuntukkan RM46.5 bilion. Kerajaan bersetuju menaikkan kadar duty excise sebagai produk minuman keras dinaikkan sebanyak 10% mulai 1 November 2025. Kadar duty excise ke atas produk rokok dinaikkan berkuat kuasa mulai 1 November 2025. Kementerian Pendidikan menerima 66.2 bilion ringgit. Kementerian Pendidikan Tinggi menerima 18.6 bilion bilion ringgit. RM400 juta ringgit untuk menyelenggara perasana dan mengganti peralatan usang. Kerajaan memberikan pendidikan percuma PTPTN. Dan juga bersetuju mengecualikan bayaran balik PTPTN. Landasan kereta api berkembar elektrik di Lembah Kelang Fasa 2 dijangka siap 2029. LRT laluan Kelana Jaya ditingkatkan melalui penggantian 26 unit tren baru oleh prasarana. LRT Laluan Mutiara dilaksanakan untuk manfaat 1.8 juta penduduk dan 3.5 juta pengunjung luar ke Pulau Pinang. KTMB diberikan secara percuma kemudahan bagi kepada komuniti OKU murid sekolah dan anak-anak di bawah 6 tahun kepada pembeli rumah pertama sehingga RM500,000 surat pindah milik dan perjanjian pinjaman diberikan pengecualian duty stamp sepenuhnya sehingga 31 Disember 2027 kerajaan telah mengarahkan supaya pemantauan wajibkan sekolah-sekolah antarabangsa mewajibkan anak-anak Malaysia mempelajari bahasa Melayu dan kewenegaraan mulai tahun depan secara serius untuk tujuan menunaikan haji ditingkatkan kepada RM10,000 timbang 3000 sekarang. Untuk penyawat awam, pengeluaran awal GCR diperluas. Begitu juga menudaikan haji terhad pada penembusan 10000 ringgit. Had kelayakan maksimum pembiayaan LPPSA akan dinaikkan sehingga 1 juta ringgit. Pembiayaan kali kedua dipermudah tanpa perlu menyelesaikan pembiayaan pertama tertakluk kepada had kelayakan baki pembiayaan. Sementara itu, suka saya tegaskan, semua anggota jemaah menteri mengenang jasa khidmat dan pengorbanan mereka akan terus menerima potongan 20% 100% gaji. Saya ucap terima kasih atas persetujuan kesediaan mereka. Bantuan khas kewangan kepada semua penjawat awam grade 56 ke bawah termasuk latihan kontrak sebanyak RM500. Ini termasuk pesara kerajaan, termasuk veteran berpencin. Bantuan ini akan disalurkan pada awal Mac sempena menyambut Aidilfitri Mubarak. Kerajaan juga bersetuju menyalurkan sumbangan khas RM500 bagi menghargai khidmat 70,000 guru kafa, guru takmir, imam, bilal, tusiak, noja dan marbut.